Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan, antara perkara ataupun berita yang panas kebelakangan ini adalah berkaitan dengan rombakan kabinet. Setelah netizen mulai mendengar berkaitan dengan rombakan kabinet, banyak yang memberikan pandangan, cadangan, pendapat. Ada juga yang memberikan cadangan beberapa nama menteri untuk digugurkan. Berkaitan dengan rombakan kabinet, spekulasi semakin kuat apabila kita mengetahui bahwa Iwan Benedik sudah meletakkan jawatan di dalam kabinet. Dan dalam masa yang sama, pada tahun 2025, senator yang akan tamat kontraknya, menteri yang akan tamat kontraknya adalah Tengku Zafrul, dan kalau tidak silap Saifuddin dan juga Zamri. Jadi beberapa pandangan pendapat telah diberikan oleh netizen. Antaranya adalah pelantikan KJ, Rafizi dan juga Nurul Iza untuk masuk dalam kabinet. Saudara-saudara, Anda setuju atau tidak? Sekiranya nama-nama yang saya sebut sebentar tadi diserap masuk dalam kabinet. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah transfer faktor terapi imun. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, mungkin terapi imun adalah jawaban kepada masalah kesehatan Anda, kepada doa Anda. Mungkin sudah lama Anda mengalami sakit belakang, sakit pinggang, sakit melibatkan kencing manis, kolesterol, darah tinggi, dan apa saja masalah kesehatan. Sekiranya Anda ingin mendapatkan maklumat lebih tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Saudara-saudara, tarik kabinet dirombakan sudah pasti adalah selepas tamatnya kontrak Zafrul, Saifuddin. Dan itu adalah tarik untuk kabinet akan dirombakan. Tapi apa kenyataan terkini Anwar berkaitan dengan rombakan kabinet? Anwar pun sudah kata berkaitan dengan spekulasi rombak kabinet, nak rombak atau nak samba, PM beri reaksi bersahaja. Ada juga yang kata tenang, kabinet belum rombak. Jadi saya sebagai rakyat Malaysia mungkin saya bersetuju dengan pandangan agar Anwar memecat, menamatkan kontrak, menggugurkan menteri yang tidak bekerja. Sebaliknya mungkin mengambil nama-nama menteri berprofil tinggi. Seperti yang kita tahu, Rafizi sebagai menteri ekonomi yang sudah letak jawatan, mungkinkah beliau akan diserap masuk semula ke dalam kabinet? Dan adakah kemungkinan Khairi Jamaluddin, Syahril Hamdan dan juga Nurul Izzah juga ada peratusan untuk diserap masuk di dalam kabinet kerajaan dan memegang jawatan yang tinggi, platform kementerian yang tinggi? Jadi saudara-saudara yang saya hormati, sekiranya Anda mempunyai pandangan berkaitan dengan rombakan kabinet, Anda boleh letakkan komen Anda di bawah. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk isu yang lebih panas. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan, saudara-saudara yang saya amat hormati. Bila bercakap tentang rasuah, mestilah ramai yang suka dengar. Kenapa? Kerana mereka mau tahu rasuah ini berlaku di mana dan siapa yang terlibat, siapa yang bertanggung jawab berkaitan dengan kes rasuah ini. Saudara-saudara, mungkin kita pernah mendengar beberapa nama pemimpin-pemimpin berprofil tinggi yang pernah menjadi Perdana Menteri, yang hari ini sebagai pembangkang, yang terlibat dengan rasuah. Kes rasuah mereka masih berjalan. Jadi baru-baru ini pula Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang kita tahu memang sentiasa dalam ucapannya ingin membanteras rasuah. Kita percaya itu adalah visi dan misi Anwar Ibrahim. Yang terbaru, saudara-saudara, Anwar ada membuat pengumuman berkaitan dengan SPRM pulih aset RM8 bilion. RM8 bilion hasil rasuah ketirisan, kata Anwar. Berkaitan dengan RM8 bilion ini adalah satu jumlah yang
terlalu banyak. Ini jumlah yang memang tidak dinafikan terlalu banyak, amat-amat banyak. Jadi ini adalah satu kejayaan bagi kerajaan, bagi SPRM yang telah memulihkan aset sehingga RM 8 bilion hasil rasuah dan kedrisan, kata Anwar Ibrahim. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah transfer factor. Ini adalah terapi imun for life. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, kencing manis, kolesterol, diabetes, darah tinggi, bawasir, dan apa saja termasuk gout, gastrik, masalah buah pinggang, masalah jantung, sekiranya Anda ingin mendapatkan ikhtiar sembuh, ingin mencari jalan baru untuk sembuh, mungkin terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda berminat untuk mendapatkan tips dan maklumat tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Saudara-saudara, kita tahu beberapa nama pemimpin dalam negara kita Malaysia, termasuk Muhyiddin, termasuk beberapa nama-nama besar lah sebelum ini. Bahkan mereka kata pemimpin-pemimpin yang sudah dicop sebagai rasuah, yang memang benar-benar ada terlibat dengan rasuah, mereka sebenarnya memang perlu ditangkap dan masuk penjara. Tapi kita tidak tahu adakah parti Bersatu kah, parti dalam kerajaan maupun pembangkang Perikatan Nasional kah. Kalau memang mereka terlibat rasuah, adakah hasil duit rasuah mereka itu termasuk di dalam yang RM 8 bilion yang diumumkan oleh Anwar ini? Perdana Menteri berkata pemulihan itu melibatkan operasi bersama beberapa agensi penguatkuasaan di bawah pasukan petugas SAS. SPRM memulihkan kira-kira RM 8 bilion dalam bentuk tunai dan aset daripada sejumlah 15,5 bilion yang disita hasil kegiatan rasuah, ketirisan, dan penyeludupan sejak 2023, kata PM di Dewan Rakyat. Anwar berkata rampasan tersebut meliputi tunai, hartana, saham syarikat dan bangunan, dan daripada jumlah itu 8 bilion telah pun dikembalikan kepada kumpulan uang disatukan kerajaan di bawah Kementerian Keuangan. Jadi tidak pastilah dalam RM 8 bilion ini ada termasuk duit rasuah yang kita sudah dengar yang melibatkan beberapa nama-nama pemimpin besar di Malaysia. Apapun ini adalah satu kejayaan yang hebat untuk Anwar Ibrahim. Hai, hello, salam sejahtera. Oke, saya kongsikan kepada Anda produk-produk yang saya tag dalam video saya. Ini adalah Jeep Buluwo Men Sling Bag. Ramai yang minat bag ini, Jeep Buluwo Men Sling Bag. Kita ada Korean style glasses ataupun kacamata style Korean yang sangat viral di media sosial. Kita juga ada NY Head Bucket. Boleh guna di mana-mana. Jalan-jalan, nak memancing boleh guna. Kita ada dua warna. Oke, ini adalah NY Head Bucket. And then kita ada perfume yang viral yang ramai suka. EDP ataupun Desandra Men Perfume. Ini Desandra Men Perfume. Kita ada Rexona yang menjadi kegilaan ramai, terutamanya kepada wanita. Rose Glow Rexona. Dan kita ada smartwatch. Amazfit T-Rex smartwatch. Semua produk ini saya tag dalam video, Anda boleh semak.